betul ke orang kurus je boleh masuk cheerleader ni? And kalau korang nak teruskan stigma yang cakap cheerleader ni orang kurus je, orang cantik je. Cantik ke? Mungkin. Tapi okay, kepercayaan Karut terhadap cheerleader ni, apa stigma-stigma yang dia bagi tu adalah diorang kata cheerleader ni sangat high-end punya orang. Orang have-have. Okey, sejujurnya cheerleading memang memerlukan kos yang banyak. Tapi bukanlah bermaksud dia sport untuk orang kaya. Tapi dia adalah sport untuk... cheerleader bukannya untuk orang yang high-end, tapi untuk orang yang mampu berkorban duit lebih sikit untuk join cheerleading ni. Sebab back then, masa saya sekolah, yuran cheerleading ni memang mahal. Nak tak nak, I usaha juga untuk dapatkan duit yuran tu and masuk juga. Because I didn't come from wealthy family. So macam I bayar pun, I kumpul sikit-sikit duit belanja sekolah. You know, beli apa training punya attire, kasut. And kasut cheerleading different from dance punya kasut, different from jalan-jalan punya kasut. Hi, I am back. Sampai rindu-rindu tu, ha, Zee dah datang balik dah. Hari ni Zee nak cakap pasal cheerleading. And yang pasti kita tahu, stigma-stigma cheerleader yang korang bagi ni sebenarnya semua tak betul. Okay, cakap cheerleader ni gedik, cheerleader ni kaki buli, cheerleader ni semua perempuan-perempuan je. Tak. Sebenarnya, from 18th century, cheerleader ni diinvent oleh lelaki. Lelaki, sekumpulan lelaki. Dia dah belak macam ada co-ed kategori. Kategori co-ed tu maksudnya lelaki dan perempuan. Pada mulanya, cheerleading ni dia start dengan cheer je lah, chant je lah. Sorak-sorak untuk orang. Kemudian baru dia tambah stand. Okey, soalan-soalan yang selalu bermain di fikiran-fikiran netizen. Susah tak jadi cheerleader ni? Sebenarnya sangat susah kalau mental tu tak kuat. Betul ke orang kurus je boleh masuk cheerleader ni? Tak. Kalau kurus sangat pun tak boleh. Gemuk sangat adalah sangat welcome. Kita lagi suka orang yang confident sebenarnya. Orang yang kalau boleh ready mentally untuk jadi cheerleader. Sebab cheerleader ni satu sport yang sangat ekstrim. Risiko dia sangat tinggi. And kalau korang nak teruskan stigma yang cakap cheerleader ni orang kurus je, orang cantik je. Cantik ke? Mungkin. Tapi orang gemuk ke kurus ke, you kena kalau you masuk cheerleader, there's no such thing as you berat ke kat atas, tak boleh ke buat tu buat ni. Itu sebab you punya flexibility and stamina kena kuat lah. Bukan kira gemuk ke kurus ke, tak ada kena-mengena. And flexibility macam saya cakap. Flexibility tu penting kan? I cakap banyak kali flexibility. Sebab flexibility sangat important in cheerleading. Material baju yang all cheerleader guna ialah material yang stretchy, yang almost tight, lebih kurang spandex material. Macam tu. Ataupun cycling punya baju. Yang ini, skirt dia, okey, stigma yang selalu orang kata cheerleader ni suka pakai skirt pendek. Tak, sebenarnya rules untuk skirt cheerleading ni, kita kena 1 inci atas lutut. So tak adalah seksi mana pun. Sikitlah seksi, tak adalah seksi mana pun. Macam, you know, macam dalam cerita Bring It On punya ni. Okay, as much as we love Bring It On, cheerleading is nothing like that. Okay, cheerleading bukan just macam sexy girl. First requirement untuk masuk cheerleading is mental. Mental tu kena kuat. Second is flexibility. Tak kisah you base atau flyer atau tumbler, you kena flexible. Once you dah flexible, baru you boleh belajar skill-skill yang macam tumbling. Tumbling tu yang lompat-lompat tu. Yang lompat-lompat, pusing-pusing, backflip, tu kira tumbling. And then, stunting tu. Stunting kita ada base, kita ada flyer, kita ada back squat. So, tak kisahlah you base ataupun flyer, you kena flexible. Ini accessory je lah, kita ada form. Form yang macam ni. Yang ni Zee punya masa zaman sekolah lagi. Okey, kepada siapa yang nak masuk cheerleading, kita ada banyak team dekat Malaysia. Tu yang ramai orang tak tahu. Kita ada banyak team dekat Malaysia yang korang semua boleh join.
Ada yang under sekolah, ada yang under klub luar, ada yang under universiti. So korang boleh join. Mana-mana yang buka open training, pergi je join. Rasanya itu sajalah kot buat cheerleading. Kita nak cakap panjang-panjang pun tak best lah. Nanti korang tengok boring kan. Korang join. Ataupun korang boleh DM Z, kat mana nak join team cheerleading ni. I will help you, bawa you, headed you to my team.